tahap kejadian caries atau cavity gigi. Enamel, cengkerang luar gigi, adalah tisu yang paling keras dalam badan manusia. Enamel yang berwarna putih melindungi lapisan dalam gigi bergelar dentin dan sebuah kawasan khas yang dipanggil rongga palpa. Rongga palpa mengandungi satu sistem saluran darah, saluran limfa dan urat saraf yang masuk dari tulang melalui canal palpa. Sistem ini menyediakan khasiat untuk sel-sel di dalam gigi. Dentin pula ialah bahagian berwarna kuning yang juga keras tetapi tidak sekeras enamel. Caries atau kerosakan gigi bermula daripada bahagian enamel dan sekiranya tidak dirawat, satu cavity boleh terbentuk dan caries terus menjala masuk ke bahagian dentin. Apabila caries hampir ruang palpa, ia boleh menyebabkan gigi menjadi semakin sensitif pada makanan atau minuman sejuk dan panas. Caries yang menjangkiti palpa akan terus merebak dengan cepat dan menyebabkan keradangan dan kematian palpa gigi. Rasa sakit gigi juga akan meningkat dan boleh berlaku secara spontan. Jika diabaikan, keradangan akan menular jauh ke dalam sehingga ke akar dan tisu tulang dan boleh menyebabkan abses periapical. Ini boleh menyebabkan sakit gigi yang berterusan dan kebengkakan di muka. Kerosakan pada keseluruhan bahagian gigi boleh menyebabkan kematian gigi yang memerlukan rawatan salur akar gigi atau dicabut.